Sana! Woi, sana! Sana, sana! Sana, sana, sana! Sana, sana! Ah, pergi, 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 pergi! Pergi! Hey, naik, naik, naik! Anak dia lembik lah tu. Dia suruh tolak anak dia. Yeay, yeay, tolak anak tu. Tolak anak tu. Tolak anak, tolak anak tu. Yeay, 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 yeay. Nak. Nak, nak. Nak. Ah, nak. Eh, naik, okey. Gee, gee, gee. Gee, gee. Gee.